السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الله صلى وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نبر بالكتاب بصري وأطلق بلساني وشرح بصدري وستعمل به جسدي بحولي وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله مالم نيكي تسامون كتاب رسالة توحيد Buka kitab Risalah Tawahid. Ru, uh, jawi muka surat 31. Rumi 47. Rumi 47. Jawi 31. Kita masuk uh, perbahasan baru uh, ni lah. Fasal sifat-sifat yang mustahil pada Allah Ta'ala. Sifat yang mustahil. Pada Allah Ta'ala. Qalan ma'alif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'na wa iya'kum bi'ulumihi fid darain. Amin rabbal alamin. Kata pengarang dan wajib. Wajib atas tiap-tiap mukallaf wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui sifat-sifat yang mustahil pada Tuhan yang jadi lawan daripada 20 sifat yang wajib baginya dengan dinyatakan satu persatu Setelah dibincangkan 20 sifat yang wajib bagi Allah uh, masuk kita 20 sifat yang bertentangan dengan sifat yang wajib bagi Allah yang bertentangan Iaitu yang sebaliknya lah yang mustahil bagi Allah tak mungkin mustahil tak masuk akal jika Allah begitu ha, tu. tu maksud mustahil bagi Allah mustahil Allah macam tu. Uh, apa sifat-sifat tu? Lawan daripada sifat wajib tu lah. Uh, dan dinyatakan satu persatu. Satu persatu per ceritanya. Manakala telah ditetapkan... Satu persatu. Sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala... Sebelum ni dah bincang dah... Satu persatu secara detail... Sifat yang wajib bagi Allah dia kata 20 sifat maka tetaplah mustahil lawannya maka bila kita dah kata dah Allah gitu mesti Allah macam tu wajib Allah macam tu maka tetaplah secara automatik ha, tetaplah secara automatik mustahil lawannya Secara otomatik Lawan daripada Sifat yang wajib bagi Allah tadi Mustahillah Kalau kita kata Allah itu berkuasa Kita letak Allah mesti berkuasa Wajib bagi Allah berkuasa Ataupun sifat yang wajib bagi Allah Adalah berkuasa Kuasa Sifat yang wajib bagi Allah Adalah kuasa Bila kita dah pegang Macam tu Maknanya Opposite sebalik, sebalik daripada kuasa Tadi tu Mustahillah Apa Uh, yang bertentangan dengan kuasa tadi lemah maka mustahil lah lemah macam mana boleh kata mustahil lemah sebab Allah berkuasa kalau Allah lemah macam mana boleh Allah berkuasa ha, uh, jadi sebenarnya dalam kita membahaskan tentang sifat yang wajib bagi Allah kita bahas juga sifat yang mustahil iaitu yang di sebaliknya ha, uh, walaupun kalau nak kira tak bincang pun tak apa dah dah kata Allah tu kuasa mestilah mustahil lemah. Dah kata berkuasa, mestilah tak lemah. Kan Allah berkuasa. Pegang dah Allah kuasa. Ya, Allah kuasa. Maknanya tak lemah lah. Yalah tak lemah. Jadi tak lemah tu tak payah bagi tahu pun tak apa. Kata Allah tu kuasa telah memadai. Tak perlu kata Allah tak lemah. Dengan cakap Allah tu berkuasa, Allah tu kuasa, otomatik tak lemah. Kalau Allah tu lemah, macam ni kita boleh kata Allah kuasa? Tapi kata juga. Ha, walaupun tak perlu kata, kata juga. nak nak lagi mantap pegangan tu. Dahlah kata Allah kuasa. Mustahil mah Oh, tu. Allah berilmu. Allah ada sifat ilmu. Allah itu ilmu. Mustahil jahil. Jahil tu tak payah cakap lah. Dah Allah tu ilmu. Takkan tiba-tiba jahil pula. Dah ilmu kan. Tak payah cerita pasal jahil tu. Dia ada automatik. Automatik pun aku nak cakap juga. Allah itu ilmu mustahil jahil. Ha, nak nak menguatkan lagi akidah. Ha. Tu sebab tu dia bincang yang perkara yang mustahil tapi ringkas sajalah. Uh, maka tetaplah mustahil lawannya yang kekurangan itu. La, lawan daripada sifat yang wajib, sifat kesempurnaan Allah tadi tu yang kita bincang 20 sebelum ni tu, lawan dia tu mestilah kurang sebab yang kita dah pegang yang Allah sifat yang wajib bagi Allah itu semua sifat-sifat kesempurnaan semua sifat yang lebih maka lawan dia mestilah kurang. Okay, maka mustahillah sifat kurang lawan daripada sifat wajib tadi. Kerana ya, kerana yang dituntut kerana yang dituntut pada ilmu ini, ilmu tauhid ilmu tauhid ni lepas kita belajar nak apa sebenarnya ni? Uh, lepas belajar ilmu ni Ilmu tauhid ni Nak apa? Nak mensabitkan Nak mensabitkan Nak menetapkan Mensabitkan uh, Segala aqa'id Segala simpulan Atas jalan tafsir Segala simpulan iman Segala pegangan-pegangan Yang berkaitan dengan keimanan Tentang ketuhanan tadi Atas jalan tafsir Detail Tafsir ni detail Pada segala sifat Bila nak cerita detail kena ceritalah sekali yang mustahil walaupun dah automatik. Bila kita nak detailkan tentang kereta, nak cerita tentang kereta, bila kita sebut kereta, tak payah ceritalah tentang tayar. Dan tak payah ceritalah tentang tayar tu boleh berpusing dengan laju. Bila kita kata tayar dia bulat, mesti dia pusing laju. Kita kata dengan ada tayar bulat, maka ia berpusing laju. Dengan bulat, mustahil dia susah nak bergerak. Sedangkan susahlah ia nak bergerak. Sedangkan bila kata tayar tu bulat, dia senang je lah bergolek, laju. Kalau petak tu dia payah nak bergerak. Tak payah cerita pasal petak, cerita pasal bulat aja. Tayar tu bulat telah memadai. Bila tayar tu bulat, dia tidak empat segi. Iyalah kalau dah bulat mesti lah tak empat segi. Tak empat segi tu tak payah cerita automatik. Tapi sebagai nak bagi tahu aku ni faham sungguh tentang kereta. Kereta ni ada tayar. Tayar tu bulat. Bukan empat segi. Ha, buat apa nak cakap bukan empat segi? Bukan tiga segi. Bukan empat segi. Kerana jika tayar itu tiga segi. Tayar tu empat segi. Payah dia nak pusing. Maka. Maka. Uh, lambatlah kereta tu berjalan. Jadi tayar yang aku nak cerita dekat kereta ni. Tayar tu bulat. Bukan tiga segi. Bukan empat segi. Haa. Kita kata, alah tak payah cerita lah yang bukan tiga segi, empat segi itu. Bukan tak payah cerita lah. Cerita tayar tu bulat dah lah. Dah tayar tu bulat. Takkan tiba-tiba tiga segi kot. Eh tak, aku nak cerita. Nak bagi tahu fahamnya aku tentang kereta tu. Ha, kerana jika dia bulat, maka dia senang untuk berpusing begini, begini, begini. Dengan momentum yang ada. Begini, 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 begini. Tetapi jika tayar itu segi empat, Maka ketika dia nak berpusing, dia agak memerlukan oh, uh, memerlukan tujahan yang lebih lagi. Po, apa, benda kau cakap ni? Cakap tayar tu bulat, kita fahamlah lah bila bulat senang pusing. Uh, tak, nak bagi tahu fakih atau nak bagi tahu fahamnya, detailnya yang yang sebalik pun cerita juga. Nah, ha, begitulah. Cita Allah itu Maha Kuasa. Allah itu kuasa. Cita pula mustahil lemah. Tak payahlah cita lemah ada Allah tu kuasa mestilah tak lemah. Nak cita juga tak kira. Jika Allah lemah begini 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 padahal tak ada pun kat ke Allah kelemahan dari tu tapi cerita juga nak bagi tahu detailnya faham lebih-lebih lagi tentang simpulan iman tentang aqaid simpulan iman lagilah kena detail sebab ni cerita Tuhan ni ni cerita Tuhan okay. Jalan atas jalan tafsir detail tafsir tu detail pada segala sifat dari itu oleh kerana yang wajib yang ada pada Allah pun bincang. Yang tak ada yang mustahil pun bincang juga. Bincang apa? Bincang ianya tak ada dekat Allah. Okay? Dan terlalu besar. Dari itu, terlalu besar. Oleh kerana kena detail macam ni bincang tentang Tuhan, dia kata, sangat besar. Salah mereka yang tiada mengetahui hal ini. Siapa yang tak tahu, salah besar jugalah. Siapa yang tak tahu benda ni salah besar. Sebab mengetahuinya, mengetahui ilmu tauhid ni adalah tuntutan yang besar. Malah tahu yang ada dan yang tak ada yang mustahil pun kena tahu juga. Tiba-tiba dia tak belajar. Dia tak belajar ilmu ni menyebabkan dia tak tahu yang ada pada Allah dan dia tak tahu juga yang tak ada pada Allah yang mustahil. Maka salah tu pun salah besar dia nak bagi tahu. Salah uh, besar salah mereka yang tiada mengetahui hal ini. Salah besar. Lebih daripada tiada mengetahui hukum-hukum pekah. Lebih besar daripada tak tahu hukum pekah Kadang-kadang ha. tak tahu Semayang macam mana baca? Tak tahu Baca Quran? Salah, tak tahu Rukun semayang? Tak tahu Apa lagi yang dia tak tahu? Puasa? Tak tahu Zakat? Tak tahu Haji? Tak tahu Teruk sungguh semua ni kata Teruk sungguh semua tak tahu Perkara yang membatalkan wuduk? Tak tahu Perkara yang membatalkan uh, semayang? Tak tahu Tahu sikit-sikit, bercampur-campur, tahu tak tahu. Bahkan hukum-hukum pekah. Teruk tak? Teruk. Sem teruk sungguh orang macam ni. Tapi dia kata, dia kata, tak tahu tentang Tuhan ni jauh lagi besar. Tak, uh, uh, jauh lagi teruk. Kalau tak tahu hukum pekah. Tak tahu hukum pekah tu dah teruk dah. Hukum pekah yang wajib. Eh? Yang sunat-sunat, kadang-kadang kita pun tak tahu banyak-banyak kan. Ni yang wajib-wajib. Tak tahu yang wajib-wajib teruk dah tak tahu hukum ilmu tauhid ni yang kata mengaji tak tahu tentang sifat yang wajib bagi Allah sifat yang mustahil bagi Allah ni tak tahu jauh lebih besar jauh lebih teruk daripada orang tak tahu hukum hakam malah jauh lagi teruk dengan orang yang melanggar hukum hakam dedah aurat berzina mencuri membunuh sekalipun semua tu adalah satu perkara yang jahat yang dosa besar yang teruk tahu tapi tak tahu tentang ilmu tauhid jauh lebih teruk daripada tu. Ha, kita nampak benda lain teruk, kita nampak dedah aurat teruk, zina teruk, curi, mengata orang, mengumpat teruk, memang teruk pun. Memang teruk pun, bukan kata tak teruk. Tapi nak bandingkan dengan nak bandingkan dengan uh, kalau nak dibandingkan dengan uh, tak tahu ilmu tauhid Jauh lagi teruk tak tahu ilmu Tauhid. Ha, jauh lagi teruk tak tahu ilmu Tauhid. Tak tahu ilmu Tauhid tu apa? Tak tahu berkaitan dengan. Uh, tak tahu berkaitan dengan. Sifat yang wajib bagi Allah. Sifat yang mustahil bagi Allah. Tak tahu. Lagi teruk yang tu. Tapi kita tak nampak. Kita tak nampak yang tu. Kita nampak yang tadi tu lah teruk-teruk semua tu. Oh, teruk dia. Uh, teruk dia tu sebab the downright. Teruk dia tu sebab curi dan sebagainya. Memanglah teruk. Uh, tapi kita tak nampak. Tak kenal Tuhan. Tak malah mengaji buat Tuhan. Pening sikit tak mau mengaji dah. Yang tu lagi teruk. Dia kata kenapa? Kenapa teruk? Kenapa? Kenapa? Ha, tengok dia bagi sebab. Eh? Dia bagi sebab ni. Kerana jahil akan barang yang wajib bagi Allah Ta'ala dan yang mustahil atasnya dihukum kafir. Saya bukan nak kafirkan orang. Ahli sunnah wal jamaah, dia paling susah sekali nak kafirkan orang. Mereka yang berpegang dengan pahaman ahli sunnah wal jamaah, dia paling susah sekali nak kafirkan orang. Tapi dalam bab ni terpaksa cakap juga. Kita bukan suka. Kena cakap juga. Macam mana? Dia kata macam ni. Tak tahu hukum eh, jahil akan barang-barang yang wajib bagi Allah Ta'ala. Tak reti apa yang wajib bagi Allah. Sifat yang wajib bagi Allah. Dan yang mustahil. Yang kita akan masuk ni. Tak tahu tentang perkara yang mustahil bagi Allah. Atasnya. Dihukum kafir. Ha, tengok tu. Tengok tu. Saya tak reka. Ada dalam kitab tu boleh. Dihukum kafir. Tak tahu kapir. Walaupun orang kata Islam. Oh, dia tu Islam. Walaupun orang tanam dekat perkuburan Islam. Walaupun bila ayah dia meninggal, bagi paraid untuk dia. Walaupun dia meninggal, anak-anak dia dapat paraid. Walaupun dia menikah dengan isteri, isteri dia Islam, dia pun Islam, sah nikah. Tapi hakikatnya kafir. Tu. Luar nampak Islam. Ini yang paling kita takut. Inilah yang paling takut sangat. Inilah. Ah bukan nak merendah-rendahkan ilmu ilmu fiqh bukan cepat dia kata eh tetapi jahil akan hukum-hukum fiqh hanya maksiat jua hanya tu bukan meringankan tau dia nak bagi nak bukan dia nak meringankan alah boleh je buat uh, uh, hukum fiqh punya uh, apa Hukum halal haram tu buat a sebab dia bukan besar sangat bukan hanya tu maksud meringankan bukan bila dibuat perbandingan antara uh, jahil ilmu pekah dengan jahil ilmu tauhid. Jahil ilmu pekah berdosa besar. Jahil ilmu tauhid Kapi Mana lagi besar? Sebab tu yang banyak kali saya ulang dalam kelas-kelas tauhid, saya banyak kali ulang. Ilmu tauhid adalah tiket syurga. Ilmu pekah adalah tiket tak nak masuk neraka jika ada teket pekah ni, syariat pekah ni, jika ada teket pekah, dia ada, dia ada teket apa? Teket pekah. Dia tak perlu masuk neraka. Tapi nak masuk syurga, kena ada teket syurga. Teket syurga apa? Teket syurga ilmu tauhid akidah. Habis kalau kalau masuk syurga, mungkin masuk neraka dulu. Mungkin masuk neraka dulu masuk syurga sebab dia ada teket syurga. Cuma teket tu, check tu, post dated lah. Lagi 3 juta tahun baru masuk syurga Sekarang masuk neraka dulu Kenapa 3 juta ta tahun lagi baru masuk syurga? Sebab dia banyak buat dosa Bakar dulu Nanti lepas 3 juta tahun masuk juga ke syurga Sebab apa dia boleh masuk syurga? Sebab ada tiket syurga Mana dapat tiket syurga? Ilmu Tauhid Habis tu kalau langsung tak nak masuk neraka Nak masuk syurga terus Kena ada tiket. pekah pula Tekad pekas ni lah yang jangan curi, jangan bohong, jangan itu buat sembahyang, baca Quran semua-semua-semua tu. Ada teket tu, maka tak perlu masuk ke dalam neraka. Direct masuk ke syurga. Berapa ramai di antara masyarakat kita yang dia buat ibadah cukup mantap. Tapi ilmu tauhid malah ngaji. Dia seumpama dia seumpama nak masuk syurga tapi tak ada tiket syurga tak boleh lah. Walaupun dia ada tiket lepas daripada neraka, tapi dia tak ada tiket syurga, tak boleh masuk syurga juga. Ha, itu maksud tu. Hmm, sebut ni, saya baca sekali lagi. Dan dari itu terlalu besar salah mereka yang tiada mengetahui hal ini. Salah besar siapa tak tahu hal ni. Hal ni apa tu? Perkara yang wajib bagi Allah, yang mustahil bagi Allah. Dia ada lagi. Perkara yang harus bagi Allah, dia ada lagi. Yang wajib bagi Rasul, yang mustahil bagi Rasul, yang harus bagi Rasul. Dia lima puluh. Ya. Yeah. Dari itu terlalu besar. Salah mereka yang tiada mengetahui hal ini. Lebih daripada tiada mengetahui hukum-hukum uh, fiqah. Kerana jahil akan barang yang wajib bagi Allah Ta'ala dan yang mustahil atasnya dihukumkan kafir. Tetapi jahil akan hukum-hukum fiqah hanya maksiat jua. Tak jadi kafir kalau tak semayang. Tak jadi kafir kalau tak semayang. Tapi kalau tak tahu, tak ada pegangan tentang tauhid. Allah, zahir Islam. Batin kufur. Kau ada tu. Nanti orang kata nak sedap kan kapir kau orang. Bukan. Nak bagi kesedaran. Maka dengan sebab itulah dinyatakan di sini sifat-sifat yang mustahil satu persatu. Oleh sebab tu dia kata, dia akan terangkanlah dalam kitab Risalah Tauhid ni, satu-satu yang dua puluh, supaya kita terlepaslah daripada uh, daripada dicop sebagai kufur, kafir, kerana kita tak tahu. Walaupun yang wajib kita dah tahu. Dah, dah lepas dah yang wajib Yang pertama Adam tu Tapi saya seronok nak share Saya seronok nak share Walaupun bukan kitab Ini tak ada salah tauhid Ada satu kitab Nama kitab tu Dursamin Kitab Dursamin Dalam kitab ni Ada saya nak baca sikit lah Kita share Yang berkaitan dengan perkara yang mustahil Yang mana dia terangkan satu persatu Perkara yang mustahil bagi Allah Maka ada sebagai ulama dia tak terang secara tafsil secara detail perkara yang mustahil bagi Allah. Dia tak ada dalam kitab. Dia kata perkara yang wajib aja. Uh, tapi ketika membincangkan perkara yang wajib bagi Allah, dalam hati dah ada dah lawan daripada wajib tu mestilah Allah tak ada yang tu. Yang sebut tadi lah. Bila kata Allah itu Maha melihat, wajib Allah tu Maha melihat, Allah itu ada sifat lihat, wajib mesti maka automatiklah Allah tak buta yang otomatik Allah tak buta tu tak disebut dalam kitab. Tapi faham, pegang memang pegang. Cuma tak disebut dalam kitab. Dalam aa, ada beberapa kitab. Maka para ulama' dia mengatakan kami tak sebut perkara yang mustahil. Bukan bermakna perkara mustahil tu tidak perlu dipegang. Bukan. Perlu pegang juga. Tapi kami tak sebut. Kerana apa? Ha, kitab ni. Durus Samin. Ni kitab yang rumi dia macam ni. Ha, dia kena habis dululah. Kitab-kitab yang yang nipis baru boleh ngaji kitab-kitab ni. Baik saya saya baca kan eh durus uh, okay. eh uh, qala al muallif rahimahullah taala siapa yang karang syekh daud al fatani okey saya baca eh maka makna mustahil ma la yutasawwaru fil akli wujuduhu barang yang tiada terupa pada akal wujud padanya mustahil lah, tu yakni wajib kita nafikan wajib kita nafikan uh, 20 sifat yang wajib wajib kita nafikan lawan 20 sifat yang wajib lawan daripada yang wajib kita bincang sebelum ni uh, itu satu-satu atas jalan tafsir secara detail sama macam kitab kita maka jika engkau kata uh, ini yang kita nak share ni maka jika engkau kata maka wajib Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat yang dahulu lazim lazim mustahil lawannya Lawannya yang kekurangan Maka kerana apa disebut lagi Ditanya Dah bincang perkara yang wajib Yang mesti ada pada Allah Kenapa nak bincang yang tak ada pada Allah Lawan daripada yang ada tadi Kan otomatik ha, Kan Jawab ha, Tulis ni Jawab Bahawasanya yang dituntut pada ilmu ini Jawabnya Mensabitkan segala aka'id atas jalan tafsir semua sifat-sifat Allah Yang wajib dan yang mustahil Kena detailkan satu-satu Dia kata Sebab besar tersalah orang yang jahil pada ilmu ini Siapa jahil ilmu ni Sifat yang wajib, sifat yang mustahil bagi Allah ni Besar padahnya Tersalah jahil dengan sebab ilmu yang lainnya Berbeza dengan tersalah ilmu lain Kalau ilmu lain tersalah faham Tak besar sangat kesannya Ilmu ni salah faham sangat besar Okey Alright. Jadi a uh, dan uh, kerana jahil pada ilmu barang yang wajib bagi Allah dan mustahil atasnya itu kufur. Sama macam kitab kita kata. Uh, kalau salah dalam masalah sifat yang wajib bagi Allah dan sifat yang mustahil bagi Allah, kafir orang tu. Dan jahil ilmu fiqh maksiat. Siapa yang jahil ilmu fiqh, tak reti dia buat dosa apa semua dari segi uh, tak buat ibadah, buat apa semua, dia panggil maksiat. Tak panggil kafir. Okey. Maka kerana inilah disebutkan yang mustahil. Sebab tu yang mustahil pun sebut juga. Walaupun bila bincang bak wajib, otomatiklah lawannya tu tak ada kat Allah. Bila kata orang tu gemuk, otomatiklah dia tak kurus. Tak payahlah sembang pasal kurus. Kalau kata orang tu putih, otomatik dia tak hitam. Tak payahlah cerita pasal hitam. Bila sebut putih, otomatiklah tak hitam. Tapi cerita juga. Kenapa cerita juga? Ah, kerana bimbang takut kalau salah, sesat. Kalau cerita orang hitam putih kuruh gemuk, dia tak jadi sesat. Dia cuma tersalah maklumat. Itu aja. Tapi kalau salah tentang Tuhan, kapi. Ha, sebab tu dia detailkan juga walaupun yang tak ada pada Allah. Maka kerana inilah disebutkan yang mustahil. Maka jika kalau tiada, kalau tak ada cerita pasal mustahil, maka adalah orang yang menyebutkan yang mustahil bagi Allah sehingga kurang adab. Sehingga kan kalau tak bincang mustahil, perkara yang mustahil walaupun tak ada pada Allah, walaupun otomatik cerita yang wajib, otomatik mustahil tu adalah Uh, yang di sebalik uh, yang wajib tu adalah mustahil automatik dah tapi takut bila tak bincang orang akan cakap lebih kurang orang salah faham menyebabkan kurang adab dengan tuhannya seperti uh, okey satu dan dia kata kat sini juga ada kitab-kitab ada para ulama dia tak sebut perkara yang mustahil bagi Allah dia cuma sebut perkara yang wajib dan lawannya dia kata gitu aja contoh dia kata Allah itu Uh, Allah itu uh, wujud uh, maka mustahil lawannya. Uh, Allah itu melihat, Allah itu lihat, Allah tu sifat maha melihat mustahil lawannya. Dia tak cakap mustahil buta. Buta tak tak ada detail. Malah buta begitu begini begitu begini tak sebut. Allah itu kuasa, mustahil lemah mu tak sebut. Yang mana Allah itu kuasa cukup. Habis mustahil lawannya. Allah itu ilmu Allah itu maha berilmu Mustahil jahil Tak sebut gitu Allah maha ilmu Mustahil lawannya Sedangkan lawannya tu jahil lah Okay Kitab kita sebut Tapi ada kitab tak sebut ha, Kenapa? Sedangkan wajib tahu satu persatu secara detail Kalau tahu satu persatu secara detail Tak sebut macam dia nak tahu Sebut lawannya gitu Faham-faham lah Kenapa kena sebut lawannya faham-faham gitu Amin ha, Kita baca Kita durus samin eh? kejap Sebab menarik untuk dikongsikan Uh, maka adalah orang yang menyebutkan yang mustahil bagi Allah sehingga kurang adab. Kadang-kadang orang tak reti sebut perkara yang mustahil bagi Allah, menyebabkan jadi kurang adab pada Allah serta Tuhannya. Seperti umpama jikalau lo berkata seorang bagi raja, tiada engkau kuda. Ah, tiada engkau kuda, bukan engkau itu himar. Raja datang, sultan datang, tuanku datang. Ik kata ampun Tuan ku. Tuan ku bukan kuda. Tuan ku bukan himar. Tuan ku bukan kaldai Tuan ku bukan najis. Memang Tuan ku bukan najis. Tuan ku bukan kan kita kata kan? Uh, uh, memang betul Tuan ku bukan kuda dia orang. Uh, Tuan ku bukan uh, keldai memang pun dia orang. Tuan ku bukan tai. Tuan ku bukan najis. Tuan ku bukan murallazah Memang betul pun. Tapi dengan sebut macam tu, kurang adab. Cakap tuanku manusia dah lah. Habis, memang tuanku bukan Najih pun. Bukan Taik. Tak boleh cakap. Kenapa? Tak ada adab. Habis tu cakap. Ha, sebab macam tu lah perumpamaan. Cakap Allah tu kuasa cukup lah. Jangan cakap Allah itu lemah. Ha, ah, mustahil lemah. Walaupun cakap mustahil lemah, iaitu Allah tidak lemah. Seumpama kita kata, tuanku bukan Taik kan tak ada adab tu memang betul tapi tak ada adab ah ha, dia kata kat sini dan tiada engkau a'ma yakni buta dan tuli hingga akhir sifat uh, kita tak kata pun ah uh, tu, uh, tu, uh, uh, tuanku tak tak buta tuanku tak pekak tuanku tak tuli kita kata tuanku melihat tuanku mendengar cukup jangan cakap yang tak tadi memang tuanku tak buta pun jangan cakap tak ada adab Ha, sebab tu dia tak cerita Dia kata lawannya Lawannya Pegang wajib pegang Secara detail, Tapi tak cakap Kerana nak menjaga adab Okey. Niscaya adalah Yang demikian itu Perkataan yang Mensabitkan Dendam dan marah Orang yang cakap macam tu Biasanya dia ada masalah lah Dia bukan cakap Secara beradab lah Ber, Beradab lah Tak beradab lagi tu Walaupun betul uh, Engkau tu tak bodoh ha, Tak bodoh memang Tak bodoh cekedik Tapi biasanya Bila cakap begitu Maknanya ada sesuatu sebab tu tak boleh cakap gitu. Dekat orang dekat uh, dekat orang besar-besar kan -besar. tak boleh cakap gitu lebih-lebih lagi pada Allah. Allah tak bodoh. Allah tak bodoh. Tak boleh cakap gitu. Tak ada adab. Memang Allah tak bodoh. Habis tu Allah Maha berilmu. Tak bodoh tu Maha berilmu lah. Tak boleh cakap. Ah nampak tu. Dia kata kat sini. Tak ada adab. Sebab tu dia tak bincang. Cuma dia kata sebaliknya, sebaliknya. Lawannya, lawannya. Lawannya apa? Faham-faham lah. Kalau cakap tak ada adab. Macam nah, tu. Niscaya adalah yang demikian itu perkataan yang mensabitkan dendam dan marah dan sebenarnya bagi orang mensifatkan dia itu diseksa yang amat diseksa yang amat pedih padanya siapa cakap dekat orang-orang besar raja-raja macam tu tuanku tak buta tuanku tak pekak tuanku bukan tai memang betul tapi kena seksa sebab tak ada ada okey itu baru dengan tuanku dengan Allah lagilah kerana itulah kebanyakan ulama tiada disebutkan dengan tafsil detail tak sebut detail. Dengan satu-satu yang mustahil tadi. Tetapi dipadakan yang mustahil itu dengan katanya. Cukup memadai kata begini sahaja. Dan lawannya 20 pula itu mustahil bagi Allah Ta'ala bersifat dengan dia sebab beradab dengan Tuhannya. Hmm. Sebab tu saya baca ni, saya ni nak share ni malam ni. Bukan kitab kita pun. Kitab kita risalah tauhid. Ni kitab tebal. <laughs> Durus amin. Tapi itulah nak baca kitab tebal entah tahun bila dah. Hilang pula ilmu tu nanti lama tak baca. Jadi setengah kitab dia cuma kebut gitu aje. Allah bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan yang 20 tu, yang wajib tahu tu, secara detail bincang secara detail. Kemudian kata macam mana? Dan lawan yang 20 tadi tu, lawannya opposite-nya, lawannya sebaliknya itu adalah mustahil Allah ada sifat itu. Tak kata Allah itu tidak buta, tak cakap Allah itu tidak pekat, Allah itu tidak jahil, tidak, tak cakap. Ha, ha. Tidak jahil pun tak cakap dah. Ha, ha. Okay. Maka setengah ulama' ha. macam ulama' kita khatam kitab ni kita sambung kitab tu pula. Allah. <laughs> Jauh lagi kitab ni. InsyaAllah. Insya Allah. Saya target akhiratun najin. Tapi tak apalah. Kitab banyak. Tamak nak belajar tak apa. Ha, ni kitab Durus Samin. Perbahasan dia lagi lain. Beh lagi lah. Tapi kena detik, kena kena faham yang basic dulu. Lompat terlalu tinggi, masalah juga. Kena khatam dulu. Ha, ni. Kitab Durus Samin. Okay. Saya nak baca sekian lagi. Sebab seronok kitab ni. Maka setengah ulama disebutkan atas jalan tafsir. Macam dalam kitab kita Risalah Tauhid. Dia sebut detail tafsir satu-satu. Kerana adalah wajib kita palingkan. Sebab apa setengah ulama' walaupun nampak catat memang tak beradab. Tapi cerita detail juga. Kenapa? Sebab wajib kita palingkan dekat hati kita. Dekat hati kita ni kena palingkan. Palingkan apa? Apa yang mustahil tu Allah tidak begitu. Allah tidak begitu. Allah tidak begitu. Kena kena palingkan. Jadi kalau nak palingkan kat ke hati, kenalah detail juga. Tapi kalau sebut detail-detail, tak ada adab pada Allah. Ha, jadi macam terkepit. Kepit di antara dua. Dan kita halakan nafas yang sikit yang duduk di dalam daerah waham sebab cenderung kepada segala perkara yang didapat oleh paca indera yang dilihat yang dilihat. Jadi kita ni macam-macam lah kita ni terfikir macam-macam. Kalau tak bincang tentang yang mustahil bagi Allah ni, walaupun nak kira tak ada adab. Tapi kalau tak bincang dalam darah kita ni macam macam ada waham ada dalam kepala. entah, entah begitu begitu begini kena bincang juga walaupun tak adab. sebab tu ulama ditulis juga dalam kitab dia. Walaupun hakikat asalnya tidak beradab. Okey. Uh, kepada segala perkara yang dapat Pakcik Indra dilihat. Tak dapat tiada, mesti daripada menyebut dengan demikian. Nak tak nak, kenalah sebut juga. Itu supaya menghilangkan waham, hilangkan waswa dalam hati. Kebanyakan awam al muminin dengan orang-orang awam, beriman orang -orang orang -orang yang awam. Dan supaya jangan ia kiaskan dengan raib, raib dengan yang hadiah. Panjanglah pula. Ha, ini salah baca, cerita kitab pula. Ha, okay. Sikitlah kita share. Jadi, dalam dalam kitab kita didetailkan satu persatu dia kata sini. Maka dengan sebab itulah kembali balik kembali balik kembali balik ke kitab kita eh. Maka dengan sebab itulah dinyatakan di dalam sifat-sifat yang mustahil satu persatu di detailkan satu persatu per uh, yang mustahil bagi Allah detail satu persatu yang mustahil bagi Allah walaupun asalnya tak ada adab gitu tapi kita yang masalah. Yang pertama, apa ni? kita al-um boleh ke al-um al-um ya <t Stand -tabel> <t41> kita kita tinggi tu bukan kelas kita lah kita kelas-kelas fadwain aja al-um al tu dah fadukifayah dah alif <tuh> tu> yang pertama yang mustahil bagi Allah adamun adamun ertinya tiada apa maksud tiada lawan daripada kita tengoklah lawan daripada wujudlah betul lawan dia yang Allah itu bersifat wujud Lawannya, lawannya apa? Adam. Ainah Adam. Artinya tiada sebab wujud tu ada. Lawannya tiada. Uh, maka tiap-tiap yang lain daripada Tuhan dinamakan Adam. Selain daripada Tuhan, selain daripada Allah, kita panggil Adam. Sifat dia Adam. Dalam kurungan tu boleh jadi Adam. Uh, Adam. Uh, tiada ni, pertama maksud mustahil Allah itu tak ada. Sebab bila Allah tu wujud ada, mustahil lah tak ada. Automatik kan? Tapi, bu bukan maksud itu aja. Allah itu ada, mustahil tak ada. Allah itu... Allah itu wujud, mustahil Adam. Okay. Allah itu wujud, mustahil tiada. Allah itu ada, mustahil tiada. Okay. Maksud tiada tu tak ada. Satu dah mustahil. Tak adalah lah. Allah itu tak ada. Itu satu maksud saya. Satu lagi maksud tak ada adalah boleh jadi Adam, boleh jadi tak ada. Atau bahasa lain, boleh ada, boleh tak ada. Kita ni ada. Tapi kita ni boleh ada, boleh tak ada. Yang kita panggil harus. Ataupun istilah tawid dia panggil mungkinat. Yang mungkin. Kita ni boleh ada, boleh tak ada. Allah jadikan kita ada, ada lah. Tapi kalau Allah tak jadikan, tak ada. Jadi kita ni spesies kita ni jenis jenis makhluk, jenis jenis zat, jenis diri yang boleh ada boleh tak ada kita ni. Cuma sekarang memang kita ada, tapi kita boleh ada boleh tak ada. Dan lepas ni kita akan sentiasa terus ada sampai kiamat dan selepas pada tu kita masuk syurga selama-lamanya. Ada kita selama-lamanya. Tapi keberadaan kita, jenis kita ni ad, boleh ada boleh tak ada. Dia panggil harus ada. Boleh ada boleh tak ada kita. Habis kita dah ada ni. Memanglah kita ada sebab Allah jadikan kita. Tapi jenis kita boleh ada, boleh tak ada. Ha. Ha. Apa ni, remote ni. Boleh ada, boleh tak ada. Ni dah ada, memang dia ada. Tapi dia jenis boleh ada, boleh tak ada. Maksudnya, kalau orang tak buat, dia tak ada lah. <guluh> orang buat, dia ada. Maknanya dia ni boleh ada, boleh tak ada. Orang buat, dia ada. Orang tak buat, dia tak ada. Kilang buat, dia ada. Kilang tak buat, dia tak ada. Begitulah semua perkara. <guluh> semua perkara. Kita ni boleh ada, boleh tak ada. Tiba-tiba ada yang buat kita, iaitu Allah buat kita. Maka adalah kita. Macam mana pun kita ada dan macam mana macam mana kekal pun kita, tetap juga kita jenis boleh ada, boleh tak ada. Tapi kita telah diadakan. Allah tidak begitu. Allah antara ni. Itu dalam kurungan tu, boleh jadi Adam. Boleh jadi ada, boleh jadi tak ada. Allah tidak gitu. Allah mesti ada. Ataupun istilah Tauhid dia panggil, wajibul wujud. Wajib ada. Kita harus ada. Apa harus? Boleh ada, boleh tak ada. Allah wajib ada. Apa maksud? Wajib ada. Mesti kena ada. Wajib akal. Tak masuk akal kalau Allah tak ada. Allah mesti ada. Kita masuk akal kalau kita tak ada. Masuk akal kalau kita ada. Duduk masuk akal. Kalau kita tak ada, masuk akal. Allah tak buat, tak adalah. Kita ada, masuk akal. Sebab Allah buat, adalah. Allah tak masuk akal, Allah tak ada. Mesti ada. Ha, wajib ada. Tak masuk akal, Allah tak ada. Ha, tak masuk akal Allah tak ada tu Tak ada tak ada tu Itu Adam tu ha, bu ha, Jadi kalau Allah itu ada Tapi ada macam kita Iaitu jenis boleh ada boleh tak ada Mustahil Eh ya Allah ada Bukan Allah tak ada Kita kata Allah ada Tuhan tu ada Cuma jenis Tuhan ada tadi Macam kita Iaitu jenis boleh ada boleh tak ada Mustahil <laughs> Mustahil ha, Jadi yang kita tolak Adam ni Pertama, kita tolak Tuhan itu tak ada. Kita tolak. Maknanya adalah. Kita tolak Tuhan itu tak ada. Mustahil. Maknanya mesti ada Tuhan. Itu satu. Yang kedua, kita tolak Tuhan tu jenis ada. Mustahil jenis tak ada. Ha, jika dia jenis tak ada, bermak tapi dia dah ada. Bermakna dia harus dia panggil. Tuhan tu dah jadi harus. Bukan wajib dah. Oh, dia ni fadu kifayah sikit ni. Masuk fadu kifayah. Ada tercampur fadu kifayah dengan fadu a'in dah ni. Jadi Adam tu menafikan dua perkara. Menafikan uh, tak ada Tuhan, kita tak nafikan. Tak ada Tuhan, tiada Tuhan, kita nafi. Maknanya ada lah. Kita menafikan ketiadaan Tuhan. Bila kita menafikan ketiadaan Tuhan, maknanya ada lah. Sebab kita nafi tak ada. Okay. Satu lagi, kita menafikan Tuhan tadi, walaupun dia ada, dia jenis boleh ada, boleh tak ada. Kita nafi yang tu juga. Habis tu, apa yang kita nak pegang? Tuhan tu, Allah itu, mesti ada, wajib ada. Ah, jadi jangan salah lah. Eh, aku, aku yakin Allah ada. Maka sebab tu kena nafi kan? Kalau sekadar yakin Allah ada, tak memadai. Sedakat sekadar yakin Allah itu wujud, tak memadai. Kena cari yang mustahil. Apa yang mustahilnya? Mustahil Adam. Mustahil Allah tak ada. Okay? Okay? Dan mustahil Allah jenis tak ada. Walaupun Allah ada. Tapi jenis tak ada. Cuma walaupun dia jenis tak ada, dia ada. Macam kita lah. Jenis tak ada Tapi kita ada Sebab kita jenis tak ada dan jenis ada lah ha, Kita nak menafikan dua perkara tadi ya, Adam tadi Nampak tak? Kalau tanpa kita membicarakan tentang perkara yang mustahil Kita akan faham Macam mana? Allah ada Allah wujud Okay, wujud ha. Allah wujud tu macam mana? Allah wujud Allah ada Entah-entah dia faham Maksud Allah ada tu Allah yang jenis boleh ada boleh tak ada Tapi Allah tu ada Maka tak sah iman dia Ha, sebab tu kena cerita yang mustahil. Ha, kalau tidak, sebab tu dia paduain cerita yang mustahil. Sebab, kalau tanpa kita menafikan uh, uh, sifat yang bertentangan dengan sifat yang wajib tadi, maka takut-takut kita tak, tak cukup masak. Separuh masak, kita faham. Jadi, kita menafikan dua perkara, iaitu kita menafikan Allah itu tiada. Tuhan itu tiada. Kita menafikan Tuhan itu tiada. Dengan maksud adalah dan kita menafikan Tuhan tu walaupun ada dia jenis ada jenis tak ada jenis macam kita boleh ada boleh tak ada tapi dia dah ada maka kita menafikan itu juga habis tu maknanya Allah wujud wujud apa wajib wujud mudah-mudahan boleh faham mudah-mudahan boleh faham yang tu uh, yang kedua yang kedua nak, nak apa yang mustahil lagi ni yang nak menafikan apa lagi ni yang kedua Wujud qidam lah. Okay. Hudus. Ertinya baru. Bila kita kata Allah tidak ada permulaan, iaitu ada permulaan bagi wujud Tuhan. Hudus tu. Hudus tu baru. Maksud baru tu ada permulaan. Maksud ada permulaan tu, sebelum Allah ada, dia tak ada. Bila kita kata Allah tak ada permulaan, otomatiklah Allah tu ada bila kita kata tak ada permulaan, mana otomatiklah memang ada. Tak ada lah sebelum tu tak ada, lepas tu ada. Kalau sebelum tu Allah tak ada, kemudian baru Allah ada, taklah nama tak ada permulaan. Taklah nama qidam. Memang lah. Tapi nak tak nak kena belajar juga yang mustahil. Iaitu hudus. Ada permulaan bagi Tuhan. Allah tu ada betul. Tapi Allah ada tu ada permulaan. Tapi permulaan Allah tu lama gila. Berjuta bilion tahun yang dulu. Allah tak ada, kemudian Allah ada. Allah adalah yang pertama sekali ada. Kita nafikan itu. Kita nafikan kerana kita kata Allah itu qidam. Allah itu tidak ada permulaan. Allah tidak ada permulaan, qidam. Belum mantap pemahaman kita. Allah tidak ada permulaan. Dan mustahil wujud Allah. Allah itu qidam. Tak cukup memadai kita kata Allah itu qidam. Kena kata mustahil. Ha mustahil ada permulaan. Uh, padahal mustahil ada permulaan tu itulah kedam. Sama je. Lawan. Tapi kena bahas, -bahas dulu-dua. Uh, ha, tak susah lah. Jadi, kalau kita kata Allah ada permulaan, kita telah mensabitkan Allah dengan hudud. Iaitu, ada permulaan. Maka, bila kita sabit gitu, sedangkan kita perlu bersihkan. Kita perlu nafikan Allah daripada hudud, daripada baru. Sebab tu perlu belajar perkara yang mustahil. Yang ketiga. Turuhul adami. Ertinya kedatangan Adam. Adam tu tiada lah. Adam. Kedatangan Adam yang dinamakan fana. maksudnya binasa lah. Lawan kepada bakok. Lawan kepada bakok. Bakok tu kekal. Lawan je binasa. Iaitu ada kesudahan bagi Tuhan. Bila kita kata Allah itu kekal, tak payah sembanglah tentang Allah itu tak binasa. Dah kata kekal, memanglah tak binasa, kena bincang juga. Apa maksud Allah itu ke kekal? Allah itu baqa', ya, iaitu Allah itu kekal dan mustahil binasa. Kenapa nak menafikan mustahil binasa? Sedangkan kalau kata kekal tu memang tak binasalah. lah. dia uh, tak binasalah. Kena bincang juga. Sebab maksud tak binasa tu tak binasa sungguh. Iaitu Allah bukan jenis binasa Kita jenis binasa Tapi kita tak binasa Kita jenis binasa Maksudnya kita jenis boleh kalau nak binasa Kita ni uh, Kita ni boleh kalau nak binasa Tapi kita kekal Siapa yang kekalkan kita? Allah yang kekalkan kita Tapi walaupun kita ni kekal Allah juga kekal Kita juga kekal Allah kekal, kita juga kekal Bezanya Allah kekal Mustahil binasa kita kekal tak mustahil binasa. Kita jenis tak mustahil binasa. Tapi kita tak binasa. Sebab sebab Allah kekalkan kita. Tapi kalau nak kira dari segi spesies, kita jenis binasa. Spesies yang jenis binasa. Aa, kita yang spesies jenis. Allah tidak. Allah mustahil binasa. Aa, mustahil binasa. Tak takut-takut, faham. Allah tu jenis boleh binasa juga. Tapi sebab Allah kuasa, maka bila Allah kuasa, aa, maka siapa nak bunuh Allah? Allah kuasa. Tapi kalau ada lah, kalau kalau di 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 PKPK kan ada yang kuat pada Allah, Allah boleh binasa. Tapi tak ada. Tapi tak ada. Sebab tu Allah kekal sebab uh, tak ada yang lebih kuat daripada Allah. Tapi kalau katakanlah ada yang lebih kuat pada Allah, Allah boleh jadi binasa. Tak juga macam tu. Tak juga. Walaupun kita dah sabit Allah itu kekal, tapi cara kita sabit tu salah kita sabit tu Allah tu tak binasa kerana tak ada yang kuat daripada Allah. Kalau ada yang kuat, Allah boleh binasa juga. Tapi sebab Allah yang paling kuat, sebab tu dia tak binasa. Siapa berani nak lawan dia? Betul dah Allah tu. Allah itu kekal. Tapi tak. Allah itu kekal. Sama juga. Allah kekal. Allah kekal. Allah kekal. Allah kekal. Kenapa Allah kekal? Allah kekal kerana tak ada yang lebih kuat daripada Allah. Allah paling kuat. Kalau ada Allah paling kuat. Kalau ada Allah binasa lah. Tapi tak ada. Sebab Allah paling kuat. Maka tak, tak sah iman dia. Walaupun dia kata Allah itu kekal. Yang ni kenapa Allah tu kekal? Allah itu kekal. Kita juga kekal. Tapi kekal kita jenis boleh binasa. Kekal Allah tak ada binasa. Mustahil binasa. Kekal aja. Ha, walaupun sama-sama kekal tapi beza. tak susah ingat sebenarnya ni. Sebab kita dah khatam dah yang ni. Yang keempat. Yang 20 tu dah khatam. Yang ni senang je. Al-mumathalatu lil-hawadith. Lawan kepada mukhalafatuhu lil-hawadith. Allah tak sama dengan yang baru. Ha, itu lawan dia apa? Bersamaan dengan segala yang baru. Bila kita kata Allah tak sama dengan yang baru, maknanya mestilah tak sama dengan yang baru. <tid> <tid> tak payah sembang lah. Tapi nak bincang juga perkara yang mustahil. Iaitu bersamaan dengan segala yang baru. Mustahil Allah sama. Seperti ia jirim. Jirim yang ber, ber, berjirim ber, ber, Macam badan kita ni jirim Macam dinding tak dinding Semua ni jirim lah Mustahil Allah gitu uh, Mustahil sebab Yang berjirim ni makhluk uh, Jadi kita kata Allah seperti berjirim Allah berjirim uh, Berbentuk Tak boleh kata gitu Sebab mustahil Kenapa? Tak sama Allah dengan yang baru Berbentuk tu adalah baru uh, Atau arat Atau jenis menumpang macam warna-warna kuning, warna putih ni, warna putih ni. Ha, yang putih-putih ni makhluk. Baharu yang putih-putih ni. Ha, jadi bila macam tu Allah tak sama macam putih ni. Ha, tu maksud dia. Jadi bukan jenis sifat yang menumpang. Atau baginya pihak, kita yang ada pihak. Pihak ni jihad. Kita ada atas, ada bawah, ada kiri, ada kanan. Sebab kita ni jirim. Bila kita ni jirim, kita ada kiri kanan atas bawah maka kiri kanan atas bawah pihak atas pihak bawah pihak kiri pihak kanan timur laut <tongan> tenggara pihak-pihak tu semua kerana kita jirim baru maka mustahil Allah ada jihad ada arah juga ah baginya pihak mustahil tiba-tiba dia letak Allah itu berpihak maka maka dia telah menyamakan Allah dengan makhluk walaupun dia tak niat dia kata Allah ke atas, atas tu pihak. Bila ada Allah ke atas, mesti ada bawah Allah, mesti ada atas Allah lagi, mesti ada kiri Allah, mesti ada kanan Allah, mesti ada utara, selatan, semua ada. Maka dia telah mengarah-arahkan Allah. Letak Allah terarah. arah. sedangkan arah-arah ni adalah sifat makhluk. Dia letak kat Tuhan. Ha sebab tu kena ngaji sifat 20. Sebab ada orang kata Allah ke atas langit. Bila kata Allah ke atas langit telah mengarahkan Allah. Nombor empat ni perkara yang mustahil. Mengarah-arahkan Allah. Di kanan lah Allah turun. Turun tu atas ke bawah. Allah turun satu per tiga ujung malam tu. Untuk mengabulkan doa-doa orang yang semayang tahajud apa semua. Dia kata mana Allah turun. Allah turun. Bila sebut turun atas ke bawah. Bawah ke atas tak nama turun. Tu nama naik. Jadi bila dah mengarahkan Allah atas ke bawah. Maka sedangkan ianya perkara yang mustahil bagi Allah. Ah, perkara yang mustahil. Tiba dia menyama dia, dia ni kan. Sebab tu kena ngaji sifat 20 ni. Kena ngaji. Atau pada pihak atau bertempat. Dia kata Allah dekat arash. Bila kata Allah dekat arash, arash tu tempat. Tempat adalah sifat makhluk. Dia telah memakhlukkan Allah. Tanpa dia sedari. Ah, atau bermasa. Dia kata Allah bermasa. Maksudnya masuk dalam masa. Apa antara yang dia kata Allah masuk dalam masa? Allah tak tahu lagi sekarang sebab tak jadi lagi masa tak berjalan lagi esok masa esok berlaku barulah Allah tahu sekarang Allah tak tahu lagi yang esok sebab belum sampai masa maka dia kata Allah pun ikut masa juga sedangkan masa tu makhluk bila masa tu makhluk kenapa Allah duduk dalam makhluk tu Allah di luar masa. Jadi dia kata Allah tak tahu apa yang akan terjadi esok. Allah tak tahu siapa yang masuk neraka, siapa masuk syurga. Sebab apa Allah tak tahu siapa masuk syurga, masuk neraka? Sebab tak masuk, tak belum berlaku lagi. Tunggulah kiamat. Bila kiamat apa nanti barulah Allah tahu. Maka dia dia dah telah mensabitkan Allah dengan masa. Dia telah menolak nombor empat ni. dia telah bukan menolak, dia telah mensabitkan nombor empat ni iaitu dia telah menyamakan Allah dengan makhluk. Atau kecil atau besar Ah, fizikal pula. Dia kata Allah besar, gedeng, besar kan. Allah kecil, halus. Eh. Makhluk halus. Ada orang cakap orang Islam. Dia kata Allah itu makhluk halus. Dia kata Allah makhluk halus. Ada yang kata Allah tu besar. Saya dengar video kat Indonesia. Mengajar orang. Dia kata Allah tu sangat besar. Bergedeng, gedeng, gadung, gadung gedung, gedung. Macam tu lah bunyi. <laughs> besar sangat besar. Sebab tu kita tak nampak dia kata. Sebab Allah sangat besar. Dan kita kata Allahu Akbar Allah Maha besar. Dia maksudkan besar fizikal. Dia kata cuba letak mata rapatkan kepala ke dinding. Celak mata. Tak nampak dinding dia kata. Sebab dinding tu terlalu besar. Tak boleh nampak. Begitulah Allah terlalu besar sampai kita tak boleh nampak. Kita kena undur belakang. Sungguh boleh nampak Allah. Indonesia. Pelik-pelik. Bila menyifatkan Allah begitu bermakna dia telah mensabitkan Allah yang nombor empat iaitu mumatsalatuhu lil hawadith Allah sama dengan yang baru. Sedangkan yang kita kena sabit dekat hati kita mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith Allah tak sama dengan yang baru dan mustahil Allah sama dengan yang baru. Atau bersifat sebagaimana sifat-sifat yang baru. Atau mengambil faedah pada perbuatannya dan hukumnya. Dia kata Allah ambil faedah daripada Allah dapat keuntungan daripada uh, daripada hukum hakam. Contohnya Allah cipta malaikat, Allah ambil untung, Allah bolehlah relax sikit. Sebab apa Allah boleh relax? Sebab malaikat yang buat kerja. Ha nah, tu dia salah faham. Ada orang salah faham gini. Sebab tu Allah cipta malaikat-malaikat sebab malaikat ni akan buat kerja nanti wakil Allah. Jadi Allah relaxlah. Maka Allah telah mengambil manfaat daripada malaikat. Malah dalam Quran pun Allah cerita, kami, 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 kami menciptakan, kami menciptakan, sikit-sikit kami, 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 kami. Bila kami maknanya Allah dan malaikat, malaikat tu tolong. Ah ha, dia faham gitu. Maka Allah telah mengambil manfaat daripada perbuatannya. Ah ha, sepatutnya tak boleh gitu. Yang mengambil manfaat adalah makhluk. Allah tidak mengambil manfaat daripada ciptaannya. Kalau Allah mengambil manfaat daripada ciptaannya, maka lemahlah Allah. Dan Allah sama dengan makhluk. Dan hukumnya, Allah hukumkan suruh semayang. Lagi ramai semayang, semayang lagi Allah kuat katanya. Lagi ramai puasa, lagi Allah kuat. Lagi ramai orang patuh pada Allah, lagi Allah mantap. Maknanya Allah mengambil manfaat daripada hukum. Sebab tu Allah suruh semayang. Kalau kita tak semayang, Allah jadi lemah. Ha. Macam mana ni? Ni, ni. ni apa ni? Inilah yang orang nasrani ni tuhan dia tu apabila banyak kebaikan dan nasrani dan majusi kalau banyak kejahatan berlaku tuhan baik akan lemah bila banyak kejahatan berlaku di di atas dunia ni tuhan baik tu akan jadi lemah tuhan jahat jadi kuat apabila kebaikan banyak berlaku di atas bumi maka tuhan baik pula jadi kuat daripada tuhan yang lemah uh, daripada tuhan yang jahat satu lagi tu nah, begitu dia Oh, dia ada tuhan-tuhan gitu. Jadi dia mengambil manfaat pada agama-agama lainlah. Maka tidak begitu. Yang kelima. Empat lagi. Allah dekat sejam dah. Uh, yang ke seterusnya ihtiya maka kita menafikan Allah sama dengan makhluk. Yang kelima, ihtiyajun ilal ghair ihtiyajun ilal ghair berhajat kepada yang lainnya apa lawannya ni qiyamuhu binafsih apa maksudnya ihtiyajun ilal ghair seperti berhajat kepada tempat berdiri dan berkehendak kepada yang menjadikan dia nah ini lawan daripada qiyamuhu binafsih Allah memerlukan yang lain Allah memerlukan yang menjadikan dia Kalau Allah memerlukan untuk untuk menjadikan dia jadikan maka yang menjadikan Allah itulah Tuhan. Maka tidak tak macam kita makhluk memerlukan yang menjadikan. Maka jadilah Tuhan tidak gitu. Okey, yang ini tak ada tak ada bahas sangat. Yaitu lawan daripada qiyamuhu bi nafsih adalah ihtiyajun ilal al-ghayr. Allah berhajat kepada yang lain. Maka dengan kita mensabitkan dekat hati kita Allah berdiri qiyamuhu bi nafsih tak mengharap tak tak memerlukan yang lain untuk menjadikan dia kerana Allah itu tidak ada permulaan ada yang hakiki maka kita menafikan Allah berhajat kepada yang lain yang keenam kena stop dulu aku laju sangat yang keenam ah yang keenam eh satu lagi kita habis sifat salbiah Uh, kita berhenti kat sifat mak uh, ma ni. ma'ani. Uh, Allah yakuna wahidan. Bahawa tiada ia esa. Oi, oh, tapi ni panjang dah. Tak boleh. Kita berhenti kat enam. Panjang lah. Nanti habis lama. Bak Tauhid tak boleh lebih sejam. Hmm, kalau terlebih tu memang tak sengaja tu. Uh, mana yang ke enam. Okay. Uh, yang ke, uh, yang ke, uh, yang keenam Kita berhenti kat yang keenam eh Sifat yang mustahil pada Allah Taala yang keenam an la yakuna wahidan ertinya bahawa tiada ia esa seperti berbilang tuhan pada zat umpama bersusun daripada beberapa anasir atau zat yang lain menyamai seperti zatnya dan tiada esa pada sifat umpamanya dua kudrat dan seterusnya akan datang. Muka surat 48 uh, perbahasan sifat yang mustahil bagi Allah nombor 6. Muka surat 32 jawi yang ke-6. Wallahu alam. Kita tangguh dulu um, uh, rakaman risalah tauhid sebanyak 30 berapa video dah ada dalam YouTube siapa nak tengok yang lepas-lepas ada dalam YouTube boleh boleh subscribe tu keluar nanti semualah. Ha, sekejap lagi yang ini saya akan masuk dalam YouTube juga. Nah, jadi uh, dalam perbahasan Risalah Tauhid ni memang memang penuh. Tak ada miss lagi setakat ni. Uh, beberapa 30 lebih dah kot rasanya. 30 lebih dah siri. Jadi siapa nak tengok yang lepas-lepas punya boleh tengok dekat YouTube. Tak adalah dekat Facebook. Kalau Facebook dia ada rakam kat Facebook kan. Tapi ni Zoom. Tak ada. Jadi boleh tengok dekat uh, YouTube. Dekat Halakoh Umri lah. Tempat saya punya atau type nama saya dekat dekat YouTube nanti keluarlah semua-semua kuliah yang yang ada dalam YouTube. Baik kita tangguh dulu kita sudah dengan tasbih kafarah dan suratul subhanakallah